Perincian rang undang-undang RUU Mufti Wilayah Persekutuan dijangka dirujuk kepada Majlis Raja-Raja minggu depan. RUU itu kini sedang dibincang dan diteliti pakar berkaitan. Kita bincang tadi, kita dengar pandangan-pandangan. Mari, tidak ada pertikaian soal sunnah wal jamaah, rujuk ke Syafi'i dan beberapa, dan Maliki, Hanafi, Hambali dan pandangan-pandangan lain. Cuma kadang-kadang perincian itu ada dibincangkan, jadi saya serah kepada pakar-pakarnya.